Pesua kembali dalam Bis Malaysia. Saudara kerajaan dan kementerian melalui beberapa agensi seperti MARA dan PNS akan sentiasa memberi galakan dari aspek pembudayaan keusahawanan dan menyediakan peluang perniagaan, mengatur program latihan, di samping menstrukturkan bantuan kewangan dan pinjaman. Dan potensi untuk berjaya sebagai seorang usahawan dengan syarat mereka sanggup bekerja keras, sentiasa menggarap kreativiti dan meneroka sikap proaktif dalam diri masing-masing harus diketengahkan Dan rundang niaga hari ini akan bersama dengan Cik Muhammad Shukri Saleh, Setiausaha Agung MFA untuk kita berceritakan mengenai kejayaan seorang usahawan tetapi melalui franchise. Terima kasih ya Cik Shukri kerana sudi bersama kami. Uh, dan uh, apakah agaknya yang boleh dikongsi bersama kami perkembangan terkini Persatuan Franchise Malaysia setakat ini? Okey, terima kasih. Seperti biasa Persatuan Franchise Malaysia merupakan satu NGO kita memperhebatkan lagi program-program uh, kita di mana kita nak memperhebatkan uh, franchise Malaysia ni mm -hmm. uh, setanding dengan jenama-jenama daripada luar. Jadi untuk merangka ke arah ini banyaklah program yang telah kita lakukan. Kita mengadakan uh, secara taklimat, secara roadshow, kita menganjurkan trade mission dan sebagainya. Mm -hmm. Dan uh, melalui uh, harapan pihak kerajaan di mana dia mensasarkan pertumbuhan daripada jangka panjang dan jangka pendeknya daripada hmm. tahun 2010 hingga 2016 dan pada tahun 2020 mensasarkan pertumbuhan 6-15% peningkatan daripada segi bilangan franchisee-nya bilangan hmm. Franchise. dan juga sumbangan kepada KDNK negara dan hmm. inilah kita melihat sebagai satu NGO yang menyokong usaha kerajaan kalau hari ini tahun 2010 kita ada lebih kurang dalam 400 sistem 800 sistem franchise. Mm -hmm. Sedangkan sasaran pada tahun uh, 2016, pihak kajian mensasarkan lebih kurang dalam uh, 680 sistem. Sedangkan hari ini pun kita dah ada lebih daripada 100 sistem. Nah, jadi itulah antara elemen-elemen yang dimainkan oleh Persatuan Penjual Malaysia bersama dengan agensi-agensi lain di bawah Kementerian uh, KPWKK mm -hmm. untuk merealisasikan harapan Malaysia sebagai satu hub di rantau ini sebagai hub franchise. Mm -hmm. ha, jadi kita memang bekerja kuat dengan uh, pihak kementerian dan jenis, -jenis lain Setuju? kita menganjurkan uh, trade mission yeah. ke luar negara melalui trade mission itulah hari ini kita rasa bangga kita ada hampir 46 uh, produk franchise tempatan kita, jenama Malaysia kita di hampir 50 buah negara. Sedangkan bila franchise mula diperkenalkan yeah, di awal yeah. tahun 90-an dulu eh uh, jenama ter... dari luar yang masuk. Ya, jenama dari. luar yang yeah. masuk tapi hari ini kita bangga. Kita hmm. dapat pasarkan, kita dapat jual business uh, bis, uh, business format kita ke negara-negara luar. Dan siapa sangka satu ketika dahulu persepsi usahawan bahawa franchise ini adalah satu perniagaan yang hanya orang yang mempunyai modal yang tinggi sahaja yang boleh ya, membuka ya, ya. Per, uh, perniagaan ya, ya. franchise. Tapi kini sudah terbukti, kini terbukti sebaliknya. sebaliknya. Ya. Sebab kita kata banyak program yang dimainkan. Hmm. Baru ni kita dengar bila uh, bajet dibentangkan. Banyak galakkan-galakkan ya. yang telah disediakan oleh pihak kerajaan. Bagaimana nak mencambahkan lagi. Kalau dulu kita kata nak buka franchise itu mahal. Sekarang kerajaan hmm. bagi peruntukan untuk lisensi. Lisensi ini adalah mereka yang tidak boleh pergi ke arah franchise. Jadi pada peringkat awal, mula perniagaan dengan konsep lisensi ile hmm. di mana 25000 disediakan untuk uh, lisensi dan hampir 500000 dalam bajet baru ni untuk diberi kepada uh, lesensor. Uh, inilah yang kita kata uh, kita nak modernisekan konsep perniagaan sebelum ni kita ada PKS, kita ada perniagaan cara kecil-kecilan, gerai-gerai. Jadi untuk menuju ke arah negara maju 2020, apakah kita nak melihat masa depan kita kita masih ada lagi gerai-gerai di, di tepi jalan. Yeah. Uh, jadi ini yang kita patut convert kita kita tukar besar perniagaan-perniagaan tepi jalan tadi kepada sistem sistem yang sebut tadi adalah sistem perniagaan franchise kerana sukses atau faktor kejayaan dalam perniagaan franchise tu kerana ada sistem yeah. kerana ada sistem dia jadi bila ada sistem tu mudah kita boleh ikut kedai satu kedai semua ikut dia tapi untuk membangunkan sistem itulah yang memerlukan sikit kerja kuat untuk meletakkan perniagaan tadi sebab itu kata hari ni perniagaan kita yang ada di luar negara ni sukses kejayaan mereka adalah kerana bermula dengan sistem yang dimula-mula diperkenalkan dan kemudian jenama itu dikenali jenama di, dibangunkan. Dibangunkan. Dan um, kalau kita tahu akta franchise ni dari ya. tahun 1998 Akta franchise ni mula diperkenalkan pada tahun 1998. Hmm. Tujuan akta ni pertama adalah untuk memberi uh, memberi uh, keuntungan hmm. atau memberi uh, memberi uh, pemantauan kepada dua-dua pihak. Menang-menang ya. kepada pihak franchisee dan juga pihak franchisor di, daripada konsep inilah kerana saya terlibat daripada mereka awal daripada mula franchise diperkenalkan 1993 dulu pada ketika itu sesiapa saja yang meniaga belum ada track record boleh mengelarkan diri mereka sebagai franchisor tapi bila franchise act diperkenalkan pada tahun 1998 katalah kita nak convert perniagaan kita daripada commercial business kepada franchise mm -hmm. salah satu syaratnya kita mesti ada 3 years audited account 3 mm -hmm. tahun penyata untung rugi maknanya kita dah cukup matang kurang orang dah 3 tahun bila kita masuk tahun keempat baru kita boleh mohon untuk menjadi seorang franchisee nah, tapi tanpa benda ini tidak boleh tapi tujuannya adalah untuk melahirkan franchisee-franchisee yang betul-betul viable yang betul-betul ada dia punya kualitinya kerana kita kena pedik, perlu ingat franchisor yang baik akan melahirkan franchise yang, yang baik, baik. kalau lah franchise itu adalah franchise yang bermasalah esok franchise yang akan dilahirkan adalah franchise yang bermasalah sistem bagus macam mana tak pun boleh. tidak akan sebab tu penjamin, kita dalam ya? salah satu hmm. dalam franchise sistem tu bila kita nak mendaftar melalui franchise act ni kita kena ada 3 years of data account hmm. kita kena siapkan dia punya menu oleh sistem tadi kita kena ada operation menu oleh kita kena ada training menu oleh kita kena ada dokumen perzahiran dan perjanjian ini yang cantik dalam franchise ni sebab antara franchisor dan franchisee dia diikat dengan perjanjian dan dibind dimatikan dalam tu kena ikut sistem dia mm -hmm. ha, walaupun si siapa kamu sekalipun saudara ke, <laughs> ke sepupu ke siapa kan kena ikut sistem mm -hmm. tapi kalau tidak ada benda ini itu yang berlaku dalam perniagaan perniagaan komersial lain yeah, yeah. dia tidak dapat bertahan lama Nah jadi dalam sukses perjanjian pendidikan franchise tadi kata sistem dan sistem inilah yang kita elaboratekan untuk masa depan kita harus buat kajian mm -hmm. buat R&D mm -hmm. apa trend hari ini? apa trend besok trend akan datang the mega trend akan datang nah, itu yang perlu disediakan R&D tadi ya dan, dan betul, itu yang dilakukan ya. oleh persatuan franchise persatuan Malaysia franchise dan Malaysia. juga kerajaan dan kerajaan dan ini akan semestinya menyokong usahawan tempatan sah. Betul. Mm -hmm. Sebab saya kata saya saya, saya memberi jaminan bahawa franchise akan berada dalam sekeliling kita di masa-masa yang akan datang ni. Dalam kita sedar tak sedar hari ini kalau di Amerika hampir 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 50% transaksi transaksi perniagaan tu adalah melibat perniagaan dalam franchise. Mm Dan kita masih lagi kecil tapi kita berkembang. Yeah. Kita berkembang saya kata tadi keluar dalam sumbangan kita pada KDNK 2.2 mm -hmm. kita sasarkan tahun 2012 4.3 dan 9% uh, persen adalah daripada franchise menjelang tahun 2020. Mm -hmm. Ha, inilah satu harapan yang tinggi yang diletakkan oleh pihak kerajaan dalam pembangunan perniagaan franchise mm -hmm. secara keseluruhan. Jadi Bismil Malaysia juga ingin mengucapkan mm. tanya kepada MFA kerana berjaya menganjurkan Malam Anugerah Franchise 2012 baru-baru yeah. ini. Mungkin yeah. boleh ceritakan rahsia di sebalik kejayaan okay. MFA dan juga bagi mereka yang memenangi, memenangi anugerah yang, lah. yang begitu banyak pada malam itu. Okay. Hmm. Sebagai salah satu galakan nah, untuk kan, kita ni franchisor, franchisee, master franchise, kita mengadakan tettatan sebagai jamuan makan malam sebagai satu pengiktirafan, malam pengiktirafan kepada ahli-ahli kita mm -hmm. dan juga semua penggiat-penggiat perancang. -penggiat ini ada sebagai kita kata sebagai brand building untuk jenama-jenama yeah. tadi. Untuk memberi kepercayaan kepada mereka, wah Malaysia mengiktiraf perniagaan mereka. Bila mereka mendapat keyakinan tadi sebagai satu tapak perniagaan Malaysia, mereka akan dapat keyakinan untuk berkembang di luar negara. Yeah. Jadi kalau mereka dapat kejayaan tadi lah kita kata sebagai satu, satu platform atau tu, batu loncatan untuk perniagaan mereka tadi untuk berkembang di luar negara. Pada <coughs> ini, pada 23 uh, bulan Oktober baru ini kita mengadakan malam anugerah di mana salah satu jenama iaitu Tutti Frutti salah satu jenama telah memenangi anugerah franchisee terbaik. Paling terbaik dan kita ada franchisee terbaik daripada Old Town White Coffee mm -hmm. dan kita ada uh, innovationnya mm -hmm. ataupun inovasi kita bagi pada GTC. Uh, ini adalah satu pengiktirafan kepada jenama-jenama uh, tempatan. Mm -hmm. Melalui pengiktirafan ni kita nampak uh, ada persaingan sihat Ya. sihat di kalangan uh, penggiat penjual intervensi yang, yang inginkan kejayaan ini sebagai platform untuk mereka memberi pengiktirafan part of the branding building tadi kepada masyarakat. Wah, mereka ada satu perniagaan yang telah diiktiraf oleh kajian dan juga semangat untuk Membira mereka, semangat pada mereka, untuk motivasi lebih pada mereka. Yang terbaik. Ya. Jadi akhir sekali apakah nasihat yang boleh Cik Syukri berikan kepada para usahawan di luar sana bagaimana ya. yang mereka ingin menyertai ya, ya. penyertaan lalu ini. Saya pancas? saya saya melihat daripada segi konsep Uh, ataupun tuju pihak kerajaan hari ini untuk membangunkan seramai mungkin usahawan tapi itulah dalam konteks perniagaan yang saya nak kongsi the success factor dalam kerjaan tadi sebab ada sistem hmm. yang baiknya dalam perancangan ini kerana ada sistem ada kitab ada panduan ada rujukan dia jadi saya fikir ke dalam perniagaan hari ini untuk apa juga sektor perniagaan walaupun tak terlibat dalam perniagaan kalau untuk maju dalam perniagaan sepatut ada satu panduan, sepatut mm -hmm. ada referen. Mm -hmm. Sama lah dengan kita dalam sebuah rumah pun kita ada sebagai undang-undang kita. Betul. Di sekolah dalam ada undang-undang dalam ada negara, -negara. dan. Jadi berbalik pada perniagaan tadi, apa perniagaan yang kita ceburi misteri sistem dia. Inilah yang saya kata kunci kejayaan kepada brand-brand jenama luar yang berada di negara kita dan jenama kita kerana ada dia punya kitab dia okay. manual dia. Yeah. Jadi kami di Biz Malaysia mengucapkan terima kasih kepada Encik Shukri kerana sudi bersama kami Syahat. dan kami sentiasa mendoakan memberikan sokongan Selamat yang padu kepada Persatuan Franchise Selamat Malaysia. Terima kasih Sama. kerana kasi sudi bersama kami. Saudara dengan uh, niaga itu tadi sekian dahulu Biz Malaysia untuk hari ini. Saya Hazlin Abdul Aziz. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam satu Malaysia.